Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-muqasyafa ghaibu lil fuqara ila siratin mustaqim. Ila siratin mustaqim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Wa saharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak. Alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah, hidayah Allah, iman Islam yang dikurniakan Allah kepada kita. Terutama nikmat yang paling besar, yaitu Allah memberikan kepada kita kefahaman di sisi Allah hingga kita tidak merasakan kita ni ada. Berbalik kepada keadaan la ilaha illallah, tiada semua Tuhan pun tiada, yang adanya Allah Subhanahu wa taala. Kita memahami benar-benar apa tu kalimah-kalimah yang suci yang disebutkan tadi, hingga kita sentiasa merasakan yang wujud sekalian alam ini adalah menyatakan dirinya. Tak ada dua pun sebenarnya, menyatakan dirinya, mengesahkan kisah yang telah diatur oleh Allah, mengisahkan cerita-cerita tentang Allah yang berkehendak menjadikan sekalian apa saja pun yang diciptakan itu adalah maha sempurna atas dirinya sendiri, menyatakan diri kedirian, keesaan, ketunggalan, tidak ada dua pun. Jadi ini yang kefahaman ini yang kita harus pegang benar-benar, seperti mana setiap mukadimah kita berbalik kembali mensyahadahkan, iaitu menyaksikan. Yang menyaksikan itu adalah dirinya sendiri, bahawa dia menyatakan dirinya yang ada, bukan ada dua. Itu nama keesaan sejati yang kepada ke arah dinding zat yang sebenar, hingga hilang keakuan kita. Kita menyebut tu tadi hingga susah, nanti orang ingat kita yang menyebut, tapi sebenarnya hilang keakuan kita yang menyebut, kerana yang menyebut ada, dia adalah dirinya sendiri yang layak. Dan kita ni adalah seperti bangkai ataupun seperti tulang belulang ataupun tanah, ataupun tanah tu sendiri pun daripada Allah. Nak sebut macam mana? Kita ni belum disebut ada lagi. Satu abuk pun tak ada. Satu zarah yang halus yang kena pakai teropong tu boleh nampak zarah halus, itu pun tak ada pada kita. Nak sampai lebu zarah pun tak ada. Yang barulah Allah lenyapkan betul-betul, barulah kita tahu selama ni hari kita tak pernah ada pun. Kita ni diadakan Allah bukan untuk merasakan kita ni ada, tapi dia ketunggalan, tetap dia je yang diciptakan berapa banyak kalian alam ini pun tetap menyatakan dia yang ada. Bukan dia menyatakan yang banyak, menyatakan kita ni melihat banyaknya hingga kita mengatakan Allah tu banyak atau berbilang-bilang, hingga kita tak nampak dia yang menciptakan dia tadi. Jadi dia menciptakan sekalian alam ni tujuannya untuk apa? Ilahun wahid, untuk menombor satukan yang adanya dia. Itu yang disuruh oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Qul, katakan Muhammad, apa dia? Aku manusia seperti kalian. Katakan kepada semua, kamu manusia juga seperti semua. Namun kepadamu Muhammad, kerana kamu telah kenal diri, kenal Allah, bahawa engkau itu dijadikan sebagai pesuruh Allah untuk mentajalikan, menceritakan, menghadis, menyampaikan bahawasanya engkau telah mendapat berita gembira, itu wahyu itu menyuruh engkau untuk menyuruh kepada semua sama-sama untuk menombor satukan Allah. Jangan ada dua, jangan nampak tiga, nampak empat, apa lagi. Betul-betul kita nampak Allah. Itu ya pakaian
Rasulullah SAW, para rasul, para nabi, para wali Allah, arifin billah, mereka tidak ada keakuan diri dah. Mereka dah cukup mantap keimanan mereka. Tidak berganjak lagi, tetap yang ada dalam hal segala hal di dalam zahir, zahirnya dan batinnya, tetap menyatakan yang wujud hanya Allah. Dia dah tak ada. Bukan dia mengaku dia Tuhan. Jangan salah faham. Kerana hakikat sebenarnya kita ni tidak ada. Cuma kita merasa ada sebab kita tak mengenal diri, mengenal Allah. Kan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal betul-betul diri dia, dia kenallah Allah yang esa, tunggal. Bila tanda kenal Allah yang esa, binasa semua. Dirinya semua sekali dia nampak semua binasa. Yang dia nampak, yang nyata tu adalah yang maha hidup, Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lainnya semua Allah hidupkan, menunjukkan bukan dia hidup, tapi Allah lah yang maha hidup. Jadi itu kita kena faham. Sifat maknawiyah dan makni tadi dia bukanlah lain melainkan daripada sifat zatnya juga. Tak ada lain. Jadi bukan menunjukkan dia tu banyak bilangan, tetapi tetap esa juga. Esa af'al, esa asma', esa sifat, esa zat, keseluruhannya esa. Tunggal tiada dua pun. Jadi itulah. Kita biar benar-benar kita faham, kenal kita pada diri kita benar-benar. Petanda kenal diri kita benar-benar, kita melihat tak adalah lagi hidup pada hidup kita ni. Kerana kita ni hidup kerana Allah menghidupkan kita. Allah memberikan kita hidup bukanlah untuk merasa kita hidup. Tapi kalau kita dah merasa kita ni hidup, itu jadi problem lah. Problem. Memang pelajaran ni memang akan dihancurkan, akan ditutupkan supaya tak usah belajar. Terutama iblis, kuncu-kuncu dia, pengikut-pengikut batil iaitu Yahudi, Nasrani. Dia tak mau kita belajar kenal diri, kenal Allah. Kita tahu kenal diri, kenal Allah, habis dia tak boleh buat apa-apa dengan kita. Sebab ni janji Allah. Iblis, kuncu-kuncu kau semua, engkau tidak ada kekuasaan bagi hamba-Ku yang benar-benar kenal-Ku, yang ikhlas betul-betul. Engkau tak ada kekuasaan, wahai iblis. Mana Allah dah bersumpah bahawasanya Allah sendiri beri jaminan bahawa kita dah kenal Allah, kenal diri, kenal Allah, kita binasa tak ada apa, yang ada hanya Allah. Musuh-musuh Allah tak boleh buat-buat, malahan dia takut kepada kita. Maka itu dihalangi betul-betul orang nak mempelajari ilmu hak ni, ilmu mengenal diri, mengenal Allah. Ilmu yang mula-mula sekali yang Allah Ta'ala jadikan, iaitu ilmu ingin aku kenali. Jangan lari tajuk. Kita mesti siapa-siapa pun hidup, baik siapa-siapa hebat pun, dia keturunan Nabi, keturunan wali, dia mesti harus mempelajari ilmu kenal diri, kenal Allah. Kalau dia keturunan hebat semana pun, dia tidak boleh mewarisi keturunan dia. Bukti je Nabi SAW, paman dia sendiri pun tak boleh nak. Dia mesti mempelajari ilmu mengenal diri, mengenal Allah. Baru dapat Allah kurniakan di sisi Allah. Kerana memang hala tuju sebenar Allah menjadikan kita supaya tetap kita faham Allah dan tetap merasakan yang ada hanya Allah. Itu ketetapan Allah. Allah memang nak gitu. Jangan kita salahkan Allah belum nak buka hidayah pada aku, untuk hidayah tu di tangan Allah. Kita tak boleh cakap gitu. Itu memang hak Allah lah. Kita kena, Allah dah suruh kita, wa qadha rabbuka. Hendaklah kau betul-betul kenal Allah dan betul-betul tetap dengan Allah. Allah qada tu, ketentuan Allah tu, Allah nak begitu. Allah. Tapi engkau lupakan ketentuan Allah, engkau rasakan engkau tu ada. Itu silap. Jadi jangan salahkan iblis, kuncu-kuncu dia memang bersifat begitu. Allah jadikan skrip dia tu mesti begitu. Dan skrip kamu harus betul-betul dengan siapa? Dengan kenal Allah, kenal diri kita. Betul-betul kita harus dengan Allah. Apa pun kehidupan kita ke depan ini, baik atau buruk, apa pun keadaannya, adalah ketetapan Allah bahawa betul. Tapi kalau kita tak dengan Allah, kita rasa ketetapan tu ni adalah ketentuan Allah, itu tak betul. Pastikan dulu kita kenal diri, kenal Allah, baru boleh kita berpegang. Kita dah sampai, kita dah kenal diri, kenal Allah. Kenal diri dan kenal Allah, baru kita betul-betul. Ni tak kenal diri, tak kenal Allah, kita nak pegang Allah macam mana? Kita tak kenal diri kita pun, kita belum beres lagi.
Kita nak mengaku kita lagi gini, kita ada ni, kita mari. Lepas tu kita kata kita kenal Allah. Tak betul. Mana boleh. Kalau dah kenal diri, kenal Allah, tak ada rasa keakuan diri. Tak ada wujub lagi dah. Tak ada rasa sum'ah, tak ada riak, tak ada takbur. Dia sentiasa jaga dia dengan Allah. Wa qadara rabbuka alla ta'budu. Barulah dia mengikuti penyembahan tu tadi yang dikatakan tadi, sentiasa mengesakan Allah. Ta'budu tu sentiasa mengesakan Allah. Tak ada keakuan diri dia. Ini kita belum lagi lepas lagi. Yang ini kita kata kita dah lepas. Padahal kita tertipu. Bukan tertipu apa, kadang-kadang kita butakan mata kita sendiri. Kita tak kenal diri, tak kenal Allah, kita kata kita kenal. Kita bukan kenal. Kita hanya sebut nama Allah, tapi kita tak tahu sifat-sifatnya tu tadi. Kita yang menggunakan sifat dia ke kita mengarahkan Allah? Tu tadi. Bila kita dah faham, baru kita tahu selama hari ini kita yang diperjalankan oleh Allah. Ke mana-mana pun digerakkan nafas kita turun naik, semuanya dia dah. Tapi kalau kita tak kenal diri, tak kenal Allah, payahlah. Kita cakap gini, tetap dia kata dia pun ada juga disuruh Allah. Dia rasa dia ada kudrat, payahlah. Pada kalimat kita lah, pakaian kita adalah pakaian Nabi-Nabi, kita kena ikut. La ta'at, Tuhan pun taat. Tapi Tuhan pun tak ada, yang ada Allah je yang ada. Tu tadi. Allah sebutan tadi, dia bukan Tuhan. Allah tu adalah Allah yang menciptakan 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Dia menurunkan cahaya tu baru jadilah semua. Jadi Allahu nurus samawati wal ardh. Allah yang menjadikan semua 7 lapis bumi sekalian alam ini. Apa saja yang halus, yang tidak kelihatan, yang sawir, yang kabir, yang besar, sebulan, bintang, mata, semua menunjukkan yang ada hanya Allah. Jangan kita tertipu nampak bulan, kita nampak bulan, kita tak nampak siapa yang menciptakan bulan. Maka kita tak menyaksikan Allah. Tapi kita sebut, aku naik saksi, aku bersaksi bahawa yang ada hanya kau. Tapi bila kita habis je pengucapan ni, kita tak dapat bawa dalam kehidupan. Itu menunjukkan kita masih tak kenal diri, tak kenal Allah. Jangan tertipulah. Kembalilah ni bulan Ramadan al-Mubarak ni, kembali betul-betul. Mana puasa pun kita tak dapat makna puasa yang sebenarnya. Mana kita nak amaliakan kita punya puasa, kita punya pengertian, pahaman kita, puasa tu menahan lapar dan dahaga. Tapi keadaan sebenarnya adalah keadaan batiniah, iaitu hati kita sentiasa merasakan Allah. Segala gerak-geri semua kita rasakan dia je. Tu puasa tu yang kita nak jaga betul-betul, puasa tu. Susah lah. Janganlah kata susah. Bilanya kita nak mula? Bila kita mula, baru kita tahu Lailatul Qadar tu kat situ. Dekat masa kita puasa tu tadi, kategori puasa yang macam mana kita ni. Kalau kualiti puasa kita hanya menahan lapar dan dahaga je, kita tak dapat Lailatul Qadar yang sebenar-benar. Kita tercari-cari tak jumpa. Sebab bila kita betul-betul jaga kita punya diri, kita betul rasa tak ada keakuan diri, kita puasakan tu. Kalau kita rasa keakuan diri, mana kita telah batal, betulkan balik, maka kita selalu begitu. Puasa kita begitu. Dia menahan lapar dan dahaga betul juga, tapi di samping tu kita tingkatkan lagi, iaitu menjaga, mengawal diri kita jangan sampai kita ingat yang lain selain Allah. Kita menyaksikan semua ni perbuatan-perbuatan Allah, tangan-tangan kekuasaan Allah kita nampak. Kita puasakan gitu. Baru nanti kita terasa nanti Lailatul Qadar tu apa? Iaitu di sisi Allah kita rasakan kemanisan, kelazatan di sisi Allah. Tapi kalau kita tak dapat puasa yang jenis tu, puasa nak lapar dan dahaga, minta maaf lah saya cakap. Lepas tu kita cari lah tu, ada bulan begini, bintang begini, pokok sujud, sejuk lain macam, tak ada angin tapi sejuk. Itu kita syok sendirilah, ikutlah. Saya tak cakap salah. Tapi bilanya kita nak sedar, kita nak rasakan sepanjang kita puasa, kita rasakan yang ada wujud hanya Allah. Kita bergerak, kita rasa bergerak. Kita berjalan, kita rasakan Allah yang memperjalankan kita. Praktis kan tu, latihan tu betul-betul dalam bulan Ramadan ni. Kita puasakan benda tu. Pergerakan kudrat kita rasakan kudrat Allah. Apa yang datang kepada kita, lintasan daripada Allah, kita ikuti. Sentiasa kita rasa kebersamaan dengan Allah di mana pergi. Sebab Allah tak pernah tinggalkan kita. Allah tak pernah berpaling. Mengapa aku berpaling? Jadi bila aku berpaling, maknanya aku tidak berpuasa lah tu. Aku telah lupa. Maknanya aku telah
melanggar. Bila melanggar tata tertib siam puasa, maka kita telah berpaling daripada Allah. Allah tidak berpaling. Itu satu kesalahan yang besar. Alah kecil, ia kecil di sisi makhluk, tapi di sisi Allah besar. Sebab apa? Sebab kita meringan-ringankan dosa kecil. Maka daripada dosa kecil itu kita ringan-ringan, dia akan jadi dosa besar, kesalahan besar. Maka itu dia kecil tu jangan kita layankan, buangkan, lenyapkan yang kecil itu supaya tidak jadi yang besar. Olahkan lagi supaya tak ada rasa keakuan diri. Minta kepada Allah, ya Allah, aku ni banyak lagi ada keakuan diri, ya Allah. Aku rasa aku yang angkat air ni, aku rasa aku naik motor, aku yang bawa motor ni. Aku tak merasakan kau semua yang Allah yang atur, ya Allah. Salah besar aku, ya Allah. Di situ kesadaran tu yang mahal tu. Baru kita boleh menghadapi hidup ni dengan Allah. Bukan kita ke hadapan ni, kita boleh hadapi ke depan, tak boleh. Sesaat ke depan pun kita tak mampu. Naik nafas kita macam ni pun kita tak mampu. Turun nafas pun tak mampu. Berhenti pun kita tak mampu. Semua dia naik atas, turun bawah, berhenti, rasa apa, semua Allah yang menurunkan. Kita selama ni bila tak belajar, memanglah kita kata kita datang, ataupun kita lupa tu semua tu. Kita pakai kita tanpa kita mensyukuri nikmat Allah yang bagi kepada kita. Nafas turun naik, makan apa, nak minum apa, nak bersama apa, rasa apa, suami isteri, macam-macam dia rasakan tadi. Allah bagi rasai nikmat tu tadi. Bukan kita berbalah-balah dengan nikmat ataupun sesuatu yang datang, baik atau buruk. Kita rasakan betul-betul dengan Allah. Yang baik pun dari Engkau, yang buruk pada Engkau, ya Allah. Semua ketentuan qada dan qadar, yang pentingnya kita tetap qada dengan Allah, rasakan dengan Allah. Maka kita akan nampaklah itu semua daripada Allah. Kerana kita tak ada daya upaya gitu. Dia nak bagi rasa begitu, dia nak bagi rasa, dia nak apa, nikahkan kita, dia nak jodohkan kita, dia nak jauhkan kita, macam-macam cara lah. Kita tak perasan, kita ingat kita punya usaha lah menyatukan kita, tak ada. Kita tak mampu apa. Itu semua skrip tu dah bertulis awal hingga akhir, apa benda, kisah tu semua di tangan kekuasaan Allah. Itu nama qada dan qadar tu di tangan Allah. Sayyidina Ali kata, jangan kau sibuk repot-repot kan nak cari ketentuan takdir Allah ke depan ni. Jangan kau sibuk. Dia lautan yang dalam, kau tak mampu nak membacanya apa dalam tu. Jadi lebih baik wa qada rabbuka, kau tetap yang penting dengan Allah, rasakan dengan Allah di bulan Ramadan ni. Rasa supaya nanti kita masuk bulan Syawal, kita merayakan kemenangan. Merayakan kemenangan apa? Kita akan terus merasakan yang wujud hanya Allah tu kemenangan. Nah, itu dapat Lailatul Qadar lah. Sebab kita dah dapat kemuncak Lailatul Qadar itu adalah selepas dapat bulan Syawal dia. Bukan makin menurun ibadah kita, kita teruskan ibadah kita, iaitu sentiasa rasakan Allah tak ada keakuan diri. Itu Lailatul Qadar yang paling tinggi. Jangan kita cari kesan-kesan lain. Itu ada, bukan tak ada. Tapi yang paling besar, kesan dia, hati kita selalu asyik dengan Allah, tak ada keakuan diri Lailatul Qadar lah. Maka malaikat-malaikat sentiasa kan turunlah. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli, dengan izin Allah. Kerana Allah yang suruh. Di situ ada rahsiaku di sana, pergi sana. Dalam diri makhluk pun dia tak kenal, dia tak ada keakuan diri lah. Dia suruh di situ. Maka semua bagi kita roh-roh suci-suci, para rasul-rasul, para nabi-nabi. Hanya Allah tu dia apa tak fakasyaf, tak buka, supaya kita terus berada di dalam rasakan keasyikkan, keesaan Allah, tak ada rasa keakuan diri. Ini skill-skill yang diajarkan Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 13 tahun tauhid ni. 13 tu Nabi tu. Kita lebih lagi lah kena belajar. Hari-hari 1000 tahun tak cukup. Tapi cukup hari-hari kita ceritakan ni, kita bawa dalam kehidupan. Jangan ada rasa keakuan diri. Macam mana nak ulah ya Allah, tolong ya Allah, tunjukkan ya Allah, supaya aku tak mau ada rasa keakuan. Engkau Yesus sunan. Apa pun kau aturkan semua, aku tak mampu ya Allah. Engkau jangan memberikan kepada aku hak untuk memilih ya Allah. Kerana bila aku memilih, maka aku memilih ikut hawa nafsuku, maka rosaklah keadaan ya Allah. Dan bila engkau suruh aku memilih, aku tak nak ya Allah. Aku serahkan balik. Engkau yang tahu mengatur diriku sendiri. Walau sesaat, walau sekelip mata, walau sedegup jantung, engkau yang tahu ya Allah. Kalau aku sedetik pun dah rosak ya Allah. Jadi amalkanlah pegangan. Kerana tak lama lagi kita akan jadi pengikut Imam Mahdi. Tak lama lagi. Kerana keadaan sekarang ni, kalau dibukakan Allah kan saya dah bagi tahu. Kalau disingkapkan pada keadaan sekarang, kita akan nampak semua manusia banyak dah jadi
Dajjal banyak yang dah jadi, Ya'juj Ma'juj semua dah bercampur dengan kita hingga kita tak tahu. Kerana Allah tutupi. Kalau Allah buka, takut kita. Jadi sebelum Allah buka nanti lebih baik kita bersedialah dengan pegangan tauhid yang sampai betul-betul kepada usul, iaitu kepada dinding tauhid zat. Barulah kita dipanggil oleh Allah innal ladzina amanu. Kalau tidak kita ni hanya dipanggil aman, kita syok sendiri padahal kita bukan Allah panggil kita. Sebab kita tak kenal Allah, tak kenal diri macam mana? Allah panggil kepada orang yang betul-betul kenal diri, kenal Allah, tak ada keakuan diri, maka dia terpanggil. Dia terpanggil, baru dia suruh amal soleh, dia melakukan amal soleh, bukan pengakuan dia, tetapi Allah lah yang menyuruh tu tadi. Aku ni hanya sekadar pesuruh Allah. Allah suruh aku. Aku bukan rasul, tetapi aku ni disuruh oleh Allah untuk sama-sama kita mengesakan Allah. Bukan mengesakan aku, bukan esakan siapa, tapi mengesakan Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Moga-moga kita sentiasa berpegang kepada tauhid yang sebenar-benarnya seperti yang dibawa oleh Rasulullah SAW, para sahabat, para tabi'in, ahli sunnah wal jamaah. Kita sama-sama supaya kita jadi pengikut Fatah At-Tamimi, iaitu Bani Tamim yang betul-betul menyokong, mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW, iaitu keturunan dia Imam Mahdi AS. Mudah-mudahan tak lama lagi ni kita bersama-sama. Walaupun jauh macam mana, kita akan bersama. Kita bai'ah dengan dia, insya-Allah. Kita tabalkan dia betul-betul. Dan moga-moga kita dapat dipilih oleh Allah menjadi orang yang benar-benar beramal soleh. Kenal diri, kenal Allah, kita benar-benar beramal soleh. Bukan kita nak berperang, nak lawan musuh kita supaya dikenang oleh orang sebagai kita ni hebat pejuang mati syaitan. Kita buat betul-betul ilahi anta maksudi wa ridhoka. Kita buat apa pun dalam kehidupan demi tauhid. Tauhid tu ridho Allah, paling ridho, amalan yang paling tinggi. Bila sesuatu yang menimpa kita, kita ridho. Baik ke buruk ke, ridho je. Baik memang boleh ridho dah, tapi bila kena tak baik boleh ridho tak? Tapi kita ridho, aku tak mampu ya Allah ini. Aku menyesal ya Allah, aku tak nak buat gini, tapi ketentuan kau begini ya Allah, aku tak mampu ya Allah. Dia begitu. Bila sesuatu yang tak kena, dia nyalahkan diri dia, dia minta ampun, kesedaran, sambil itu dia melemahkan ketidakmampuan la haula wala dia kepada Allah SWT. Dan dia serik, dia tidak lagi mahu mengulangi lagi. Itu tanda-tanda orang yang betul-betul melakukan beriman kepada Allah dan juga melakukan amal soleh. Maka tempat dia Allah Ta'ala bagi tahu, kana telahum jannatul firdaus khalidina fiha la yabghuna. Dia tetap kekal di dalam syurga, Allah Ta'ala kata, tanpa berganjak sedikit pun. Iaitu apa? Dia hidup dalam rahmat di sisi Allah SWT. Maka di dunia lagi dia merasakan dengan Allah, manisnya dengan Allah, bahagianya hidupan dia dengan Allah. Apa pun Allah Ta'ala atur, baik ke buruk, dia bergoyang juga kena ujian musibah, tapi hati dia tetap berpaut rindu kepada Allah juga. Macam mana pun kerinduan dia dengan Allah menyebabkan dia lupa musibah ke apa benda bencana pada dia. Dia lupa, dia ingat tu keasyikan tu lebih tinggi daripada segala. Ini ujian-ujian ni kecil je. Bila lupa dengan engkau ya Allah, maknanya itu lebih malapetaka besar, musibah yang besar ya. Dia dah ulahkan macam mana Rasulullah SAW diajar oleh Allah Ta'ala akhlak khuluqin azim, iaitu dia Rasulullah sentiasa rasa cinta, asyik kepada Allah SWT, hingga Rasulullah tak peduli apa pun orang buat dia macam-macam fitnah ke nak bunuh. Rasulullah tak nampak itu satu musibah. Malahan Rasulullah lagi bertambah mendoakan orang yang berbuat buruk kepadanya dengan kebaikan. Apa doa Rasulullah bila orang nak bunuh Rasulullah, orang nak fitnah Rasulullah, orang nak macam-macam nak racun Rasulullah, orang tahu tai lah, orang macam-macam nak jerat Rasulullah, nak bunuh macam-macam cara, tapi Rasulullah berdoa dengan apa? Ya Allah, jangan apa-apakan dia ya Allah. Dia tak tahu ya Allah. Jadikanlah dia jangan berulang lagi ya Allah. Engkau lebih tahu dia hamba kau ya Allah. Kalau kau ampunkan dia, kau bukakan hidayah pada engkau, lebih bijaksana ya Allah. Dia pujuk Allah Ta'ala. Subhanallah. Bukan senang kita nak buat, tapi itulah kita kena ikut. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum. Fattabi'uni. Kena ikut juga macam mana pun. Kena ikut. Mohonlah kepada Allah. Kita tak mampu, tapi kita mohon pada Allah supaya dapat kita mengikuti. Sebab siapa suruh mengikut tu tadi? Yang suruh ikut Nabi Muhammad SAW, Rasulullah tu siapa? Allah. Jadi kita mengikut. Jadi bila kita nak ikut tadi, siapa yang bagi kekuatan? Siapa yang berkehendakkan duduk? Allah lah. Jadi kita kena duduk di situ balik, insya-Allah.
Saya pun tak mampu, saya pun tak ada kuasa apa-apa, saya pun lemah, saya pun banyak kelemahan lagi saya. Jangan ingat saya ni cukup, saya pun sama macam kalian juga. Sama Rasulullah pun sama. Cuma lagi kita tetap dibagi kepahaman di sisi Allah untuk kita sama-sama mengesahkan Allah. Apa pun terjadi untuk tujuan mengesahkan Allah. Bukan kita ni yang hebat, tapi dia lah mengesahkan dirinya tadi. Tak ada cerita kita, cerita dia semua. InsyaAllah, mudah-mudahan sedikit peringatan ini, setengah jam ini membawa kita lagi bertambah, lagi hilang keakuan diri. Kita dengar ni lah keakuan diri hilang sampai Allah Ta'ala punya tangan kekuasaan yang hilangkan nanti, barulah jelas. Jadi kita mohonkan dengan selalu kita begini, Allah sendiri akan cabut keakuan diri itu. Maka doa para wali Nabi Hidir Rasulullah Ta'ala, warzuqnil fana'a anni, warzuqnil fana'a. Nangis memohon kepada Allah kerana dia dah tahu diri dia, maka fana, leburkan aku, jangan ada keakuan diri, fanakan aku ya Allah, tolong dengan tangan kekuasaan-Mu. Warzuqnil fana'a anni ya Allah, warzuqnil fana'a anni ya Allah, warzuqnil fana'a anni ya Allah. Jangan ada lagi keakuan diriku ya Allah, leburkan dengan tangan kekuasaan. Aku tidak mampu ya Allah. Dia berdoa, para rasul, para nabi, hingga kan dia tak ada rasa keakuan diri, sebab Allah dah sendiri yang cabutnya. InsyaAllah, mudah-mudahan sedikit bertambah kita lagi rasa hilang kan. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah ajmain. Alhamdulillah kita dapat bertemu pada malam ini, walaupun agak sedikit lewat, namun kita dapat teruskan talk pada malam ini. Alhamdulillah. Bagaimana yang tadi disampaikan, kita harus berterusan hilangkan sifat pendirian kita dengan banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana Nabi Muhammad memohon doa kepada Allah. Ya Allah, luruskanlah diriku, dengan Kau biarkan diriku meluruskan diriku sendiri walaupun sesaat. Doa ini sangat mustajab dan mudah untuk diamalkan. InsyaAllah berkat doa ini kita akan selalu berada dalam keadaan mengikuti Allah Subhanahu Wa Taala, dan seharusnya kita sentiasa berada di tahap yang datang itu, supaya kita tidak ada lagi pendirian pada diri kita. Dan Alhamdulillah tadi Syekh kita pun telah baca doa yang membaca agar kita selalu anak dalam ridha Allah. Mudah-mudahan dengan perkongsian daripada Syekh malam ini dapat kita guna dan amalkan dalam kehidupan. InsyaAllah. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang diucapkan oleh teman-teman kita tadi itu semuanya daripada lintasan Rabbani, khatir Rabbani, daripada kalimat-kalimat kudus, kalimat-kalimat suci, daripada kalimat-kalimat Rabbi, Tuhan. Jadi sama-sama lah kita membawa sama-sama diri saya dan semua kita bawa tak lain untuk mengesahkan Allah. Sebelum kita tahu mengesahkan Allah, kita kena tahu mengesahkan perbuatan-perbuatan Allah. Jadi semua yang ada perbuatan baik, buruk, perbuatan Allah tadi, itu semua perbuatan Allah. Kalau kita masih nampak perbuatan baik ini Allah, yang buruk itu bukan daripada Allah, maka kita belum nampak Allah lagi. Seolah-olah Allah ada kekuasaan pada perbuatan baik, perbuatan yang buruk Allah tak ada. Berat kita ni. Tapi bukan bermakna kita disuruh buat buruk, bukan. Ketentuan. Faham tak? Kita ni ke depan ni kita tak tahu. Kita ni boleh ingat Allah ke, lupa pada Allah tu semua di tangan Allah. Tapi yang mustahaknya Allah Ta'ala kata pakaian kita adalah waqadar, tetap dengan Allah. Walaupun dia bagi gini, tapi hati kita tetap Allah je. Faham tak maknanya?
Jangan kita tindakan kita memilih, tapi memilih kita ketetapan yang Allah nak adalah akunya kau rasakan. Jangan rasa ada kakuan diri kau lagi. Ada dua tak boleh. Itu kita nak kena faham. Baru kita boleh duduk baik atau buruk kita nampak semua ni adalah perbuatan Allah. Tapi kita tak kenal diri, tak kenal Allah, kita akan tengok perbuatan baik ni Allah, buruk ni bukan daripada Allah. Kita akan salah faham. Tapi bila kita qada rabbuka, kita tetap rasakan tak ada keakuan diri, dia je yang ada, baru kita nampak. Macam Nabi dia bunuh budak kecil. Musa nampak tu perbuatan dia. Malah Nabi dia dah bagi tahu, kau jangan bangkang. Sebab dia bunuh tu bukan perbuatan dia, tapi Allah suruh berbuat. Aku dah cakap kalau nak ikut, kau tak boleh bangkang. Je ni. Tapi bukanlah bermaknanya nanti pula kita bunuh orang, kita kata ni perbuatan Allah. Jangan pula, dah tak ada. Itu jangan kita petikaikan. Kerana kita perlu tahu sekarang ni sesuatu itu adalah aturan ketentuan Allah. Jadi kita kena tetap dengan Allah tanpa merasa keakuan diri. Maka akan jadi cantiklah kehidupan ke depan kita. Walaupun tu buruk sekalian yang orang nampak, tapi itu adalah arahan daripada Allah, bukan daripada kehendak hawa nafsu. Nanti kalau dia merompak, itu kalau dia kenal diri, kan kenal Allah. Kalau dia tak kenal diri, tak kenal Allah, susahlah. Nanti kalau dia merompak, dia kata Allah yang suruh. Tu tak kena tu. Bagi orang yang dah kenal diri, kenal Allah, dia dah tak ada rasa keakuan diri dah. Macam Nabi Khidir alaihissalam, dia lubangkan perahu elok-elok. Yang kamu tak nampak, tapi dia tahu ni arahan Allah, pasti akan jadi ke depan tu akan jadi baik semua. Kalau dia tak ikut, nanti Nabi dia yang salah. Sebab akam dia di sisi Allah, ilmu dia di sisi Allah. Apa yang Allah Ta'ala suruh dia kena buat. Dia bukan di sisi makhluk ke, tak ada ilmu dia, tak dia di sisi Allah. Allah Ta'ala kata lubangkan cepat Nabi dia tak banyak cerita di lubang. Dia tak ada cerita kenapa nak lubang perahu elok-elok. Tak ada. Orang dah kenal diri, kenal Allah, dia tak soal dengan Allah gitu dah. Dia dah berbuat dia apa yang Allah suruh. Clear dah. Orang tak kenal diri, tak kenal Allah tu was-was tu. Ya ke? Dia nak mengaku diri dia juga hebat. Diri dia je, semua dia bersalah. Susah. Tak belajar kenal diri. Masih ada awal nak. Kalau dah belajar kenal diri, kenal Allah, kita dah tak ada lah. Kita dah rasa semua dia je yang mustahak. Bila ada je kemauan kehendak kita, itu dah salah dah. Lari daripada tajuk hidup kita ni. Kita menutupi hak Allah SWT. Kita guna kudrat Allah, kita mengaku itu kudrat kita. Kita gunakan pendengaran Allah, kita kata itu benar. Kita gunakan ilmu Allah, kita kata itu ilmu kita. Ini yang berlaku dalam orang Fir'aun, Namrud, Qarun. Allah tunjukkan manusia yang mengingkar, yang menutupi hak Allah. Dia kata hak dia. Allah bagi kau kudrat, dia bagi kau kekuasaan, dia bagi macam-macam. Kau kata kau hebat. Tak apa, Allah lah bagi lagi banyak supaya bertambah jauh. Jadi contoh kepada kita. Tu. Jadikan cerita kisah Nabi Khidir begini-gini, ni Zulkarnain begini, dijadikan cerita kisah Nabi Ayub, diceritakan kisah Nabi Yusuf. Semua tu kisah-kisah Allah yang mengisahkan. Jadi watak Nabi Yusuf ni gini. Semua Allah dah skripkan, semua cerita dia A sampai Z, semua dalam pengetahuan Allah. Sampai cerita kita, cerita siapa-siapa pun semua di bawah pengetahuan Allah SWT. Tadi kita tak ada apa, kita bangkai bernyawa, tak punya apa-apa. Tulang belulang pun Allah jadikan. Tak ada apa, kosong-kosong. Tak boleh buat apa, semua dia yang susun. Kita nak sampai begitu pelajaran tauhid kita. Tak ada keakuan diri yang begitu. Tu. Jadi tandanya adalah binasa diri tu, tanda orang dah kenal diri. Binasa diri dia. Bila binasa diri, barulah Allah downloadkan cerita-cerita dia, kita tahu. Itu semua kita berbuat atas cerita arahan, kisah-kisah dia, bukan kisah-kisah kita. Jadi tak ada lagi keakuan untuk nak kita buat suatu cerita ni untuk kita ujub bangga diri. Tak ada. Dia tak ada dah sifat dia. Dia rasa kemanisan hanya Allah yang berbuat. Dia nampak semua ni perbuatan-perbuatan, kisah-kisah Allah semua, dia rasa bahagia. Rasakan tu semua kekuasaan Allah. Semua makhluk tak ada kuasa. Yang dia nampak adalah kuasa Allah menentukan segala-gala. Perbuatan kisah-kisah dia nampak sekian alam ni, hingga dia nampak semua sekali pandang sekian alam ni dikontrol oleh Allah, dia atur oleh Allah sejak azali dan abadi, bila-bila pun di bawah Allah. Dia tenggelamkan semua bumi, sekalian alam ni, langit segala-gala pun sekian alam ni ditenggelamkan dalam lautan tauhid hingga tak nampak. Semua dah bertauhid dan sekian alam dia nampak. Semua dah bertauhid kepada Allah. Allah Ta'ala ajar kepada Rasulullah skill yang macam tu.
Jadi siapa lagi yang kita nak ikut skill yang terbaik? Khuluqin azim tadi, akhlak yang baik. Melainkan akhlak Rasulullah SAW yang tak nampak yang lain. Yang nampak semuanya kisah-kisah Allah. Kita tak menyalahkan siapa-siapa. Subhanallah. Syukur kita kepada Allah. Saya rasa cukup sampai situ dulu. Terima kasih atas banyak-banyak atas perhatian semua pendengar-pendengar. Dan teruskanlah, sebab kita tak lama lagi akan menghadapi rintangan-rintangan yang lebih lagi. Jadi perlukan ke depan, kita perlukan tahu tauhid yang sebenar. Ke depan kita harus Allah yang menghadapi ke depan, bukan kita. Harus tu begitu ke depan. Moga-moga dengan bulan Ramadan Al-Mubarak ni kita bertambah yakin, hakul yakin, kamalul yakin bahawa ke depan kita harus Allah Ta'ala, bukan kita. Kita kuat, kita teguhkan iman kita. Kita ajakkan lagi seberapa banyak hadis Rasulullah suruh sampai, Allah Ta'ala suruh Rasulullah sampaikan. Inilah kemanisan, inilah kemenangan yang sebenar. Inna fatahna laka fathan mubin. Inilah kemenangan yang nyata, yang jelas. Bila kita rasakan Allah aja, tak ada lagi keakuan di wujud diri, tak ada ya. Itulah kemenangan yang nyata. Di dunia lagi kita dah nampak, apatah lagi nanti di bila-bila alam pun tetap kita mendapat kemenangan yang nyata, iaitu kita tetap merasakan yang ada hanya Allah, yang esa hanya Allah, yang agung hanya, tak nampak lain. Semua kita nampak perbuatan-perbuatan yang Allah SWT. Tak nampak lagi olahan-olahan makhluk tadi. Alhamdulillah. Jadi terima kasih atas perhatian dan mohon maaf atas segala apa yang saya ucapkan tu ada keakuan diri dalam menyampaikan. Wa'afu minkum, minta maaf banyak-banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah. Allahu akbar. Takbir.